Oh, boleh goreng tu. Boleh goreng. Api. Eh, tu. Kalut nampak, kalut nampak. Saya guna letter. Guna letter tak ada. Saya guna letter. Habis tak? Oh, dia api sedang membara. Nampak ada tak bukit api banyak. Telur. Nasi goreng telur. Nasi goreng telur. Kak. Oh, my God.
Minyak ni banyak, agak-agak sekilo dah. Ni nak masak ke bakar kuali? Bakar kuali. Okey, bagus. Sazah ni, oi, asap macam tu ni. Oh, ini dia telur dah ada. Kepulang mana ni? Okey, telur dah ada. Dah kepulang melur. Dah melur. Dah melur. Melur. Rasa.